Liverpool melawan Crystal Palace. Mampukah Liverpool yang selepas sebelum ini seri akan mencapai kemenangan victory. Victoria sama Crystal Palace. Ada sengit ni. Dia pun take a zone. Yang ni sport klik. Ni pun take a zone. Match day play shoe. Ya, play shoe korang. Nampak ni dekat-dekat. Nampak dekat-dekat. Nampak dekat-dekat. Nampak siapakah yang akan menangi game kali ini? Liverpool atau Crystal Palace?